Seramai 77 asnaf daripada 10 buah kampung di Labu Kubung, Cenderung Balai Perak diraikan menerusi program Jelajah Sentuhan Kasih. Program Inisiatif Pertubuhan Sentuhan Kasih Al-Qalam Malaysia itu menyumbangkan wang zakat kepada asnaf terpilih melibatkan jumlah keseluruhan hampir RM13,000. Menurut Presiden Pertubuhan berkenaan Datuk Seri Baharudin Abu, program yang digerakkan sepanjang bulan Ramadan itu telah melawat 13 lokasi di seluruh negara. Pemilihan lokasi ini kita bergantung kepada kenalan-kenalan kita yang lamalah. Di antaranya di kalangan ketua-ketua kampung dan pemimpin-pemimpin setempat. Jadi kita kena pasti tempat yang banyak asnaf-asnaf dan pakir miskin yang terpilih. Jadi setiap tempat kita bergerak, ada yang kawasan yang banyak kita pilih seramai 77 orang. Ucapkan terima kasih kepada Tuan Seri yang berubah makcik semua yang datang-datang ni kan. Ha, minta doakanlah makcik sihat. Jadi bagi pihak karya, kami agak bersyukurlah, ya. Ucapkan syukur kepada Allah kerana nikmat sumbangan yang diberikan kepada ahli-ahli karya Masjid Ar-Rahmaniyah ini. Selain sumbangan wang zakat, menerusi program itu juga pihaknya turut memberikan perkhidmatan rawatan terapi Al-Qalam secara percuma.